Berdekah, awak tak tahu awak ni siapa. Orang Melayu ni siapa. Tak tahu orang punca kapal terbang ada, kapal laut ada, kapal apa ada, kapal selam ada. Itu nak kita lawan. Itulah suara yang kita dengar. Terpaksa lah kita teranggar dengan dia baik-baik. Maksud kita tanah air kita ni, kita nak ambil. Pasal apa orang putih ambil tanah air kita? Dia kaya. Estet semua dia punya, lombong semua dia punya. Well, we felt that if the British came back, we couldn't have them running the country because they were very arrogant and couldn't have arrogant people around, and we should govern ourselves. Keburukan orang British selama dia memerintah tanah Melayu ke bukan, menjajah tanah Melayu ke bukan, dia apa namanya, mengaut harta benda di dalam tanah Melayu ini, iaitu tanah Melayu pada masa itu punya kaya ke bukan. We were the biggest dollar earners in the empire, and our rubber and tin was keeping them afloat. Phony Beatlemania has bitten the dust. Dalam Johor saja tahu berapa banyak estet di Sungai Putih. 600 buah estet. Jadi dia mesti datang balik. Datang balik dalam bentuk muka barulah. Melaya tidak wujud sebagai sebuah negara yang sebenar-benarnya bercorak siasat. Melaya mengandungi sekumpulan negeri-negeri Melayu yang setengahnya bersekutu, yang lainnya tidak, masing-masing menumpukan taat setia kepada Raja Melayu, dan negeri-negeri Selat yang taat setia kepada mahkota British. Dia datang, dia bawa land union. Land union ni kira-kira pada satu pihak ada guna, pada satu pihak tak ada guna. Sebab kalau dikira-kira Raja-Raja Melayu akan habis kuasa. Yang kedua, Josulai, kerakyatan akan dipermudah. Mudah dapat kepada orang yang bukan Melayu. What happened was, in the early days, Dato' On formed the UMNO, in which MNP, Malay Nationalist Party, and the youth, the RP, were members. But they withdrew when they had one vote each against a small little groups from Perak and other states, which had one vote each. So they were outvoted on everything. So as a result, they got out of UMNO. PKMM dia sendiri ada masa dia tu berbanding juga kompromis juga dengan UMNO. Tapi mesyuarat di Ipoh, UMNO tak taruh kris di dalam merah putih Sang Saka. Kita tak mau, itu kita keluar, langsung keluar. Karena soal itu soal prinsip, apa sebab kris nak taruh itu, mulia benar ke kris ni? Jadi keputusannya berpecah. Jadi Parti Kebangsaan Melayu ni memperjuangkan cara kiri, dan UMNO menurunkan perjuangannya cara kanan. Itulah timbul dua parti politik, kiri dan kanan. Well, the right wing will be those who are pro-British. In those days, the left wing were those against the British. UMNO dia tidak nak merdeka masa itu. Dia hidup Melayu, slogan dia. Kita merdeka. The MMP and all the other their allies walked out, so that left a rump.
And the rump was the royal parties, the small Malay societies of Perak, mainly. And then that was the group that the British chose to negotiate with. Tiap-tiap raja telah menandatangan satu perjanjian baru dengan kerajaan British yang demikian menyatukan semua negeri-negeri Melayu, Melaka dan Pulau Pinang menjadi sebuah persekutuan dengan kerajaan persekutuan tertubuh di Kuala Lumpur. Walaupun dalam peta Melaya telah bersatu, tetapi dalam jiwa dan fikiran penduduk-penduduknya belum lagi. They brought in the federation proposals. And of course, we organized opposition to that because that was another attempt to restore the British colonial governorship under a different name. So we organized a council of joint action. There was the trade unions, the women, the youth coming in to support the movement against the proposals. The MMP, or the PKMM, decided it was better to form their coalition. PKMM, Api Awas Geram. Dia join dengan kita. Memang pergi sama dulu untuk menentang federation ni. Dipakat semua supaya menentang federation. And then these two coalitions will join together to form the Putra AMCJA. Orang Malaysia apabila tengok ni, apa nama parti kiri ni jadi macam itu ya. Dia berasa besar benar lah. This gave the registrar the powers of a Tsar. He could do anything, investigate anything, challenge anybody, question anybody. It was the first concrete proof that the British were beginning to show their hand.